به نستعين ولا عدوان إلا على الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه واهتدى بهديه Wastan nabi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dari kasih sekalian baik adapun pada hari ini insyaallah kita menyambung kuliah syukur dengan pengajian kita riyadhus salihin kita berpindah ke muka surat 46 Hadis yang ke-24 di dalam bab Al-Khawf. Baik. Bab takut. Anhu yani an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yuta bi jahannam yawma idin laha sab'un alfa zimam ma'a kulli zimamin sab'un alfa malakin yajurruha Rawat oleh Daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada hari kiamat nanti akan dibawakan neraka yang baginya tujuh puluh ribu tali hidung atau tali kengkang jika dibanding dengan binatang kuda. Tiap-tiap satu tadi ditarik oleh 70 ribu malaikat. Hadis riwayat Imam Muslim. Baik. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam Menyatakan Yurta seulang Yurta bi jahannama yawma izillah Sabahuna alfa zimamin Pada hari kiamat nanti Akan dibawakan neraka Yang baginya 70 ribu tali Hidung atau tali kekang Diberi dibanding dengan binatang kuda Tiap-tiap satu tali Ditarik oleh 70 ribu mahikat Baik 70 ribu tali dan tiap satu tali ditarik oleh 70 ribu malaikat ok, sekarang kita buat perbincangan sedikit <coughs> di dalam hadis yang lain disebut masyar titian surga di bawahnya neraka kalau ikut hadis yang lain sebagaimana dan hadis as-sirat hadis titian bahawa sesungguhnya setiap manusia akan di, akan meniti asirat yang di bawah asirat itu adalah neraka dan asirat itu direntangkan daripada maksar hinggalah ke satu tangga ke surga kita buat perbandingan Bukan perbandingan raka Buat contoh saja. Di sini maksyar Sini Daripada masyar ini tipian Daripada tipian bau rasu surga Dan di bawah tipian itu neraka Ok Sekarang ni kaum muslimin dan muslimah dalam hadis ni pula bahawa yukta di jahannam dibawakan akan neraka jahanam itu pada satu hari iaitu hari kiamat yang baginya ada 70 ribu tali menali macam mana ikat unta dan tiap satu tali dia pegang oleh 70 ribu mereka jadi bagaimana jahanam itu di bawah sedangkan di bawah jahanam di bawah titian itu ada jahanam Maka begini kamu sini. Ha, okay. Di masa kata ulama-ulama di kalangan mufasirin, jahanam tu neraka tu ada tempat dia. Tempat dia. Tapi sebelum daripada manusia memasuk neraka jahanam, akan masuk neraka, neraka itu diangkat oleh para malaikat. Dipertunjukkan kepada orang yang berada di masa bagi orang yang masuk neraka. Ha. Sebagai azab sebelum masuk neraka. Boleh faham tu? Sebab kalau baca hadis ni macam mana? Ya ustaz, nak diangkat sedangkan neraka tu ada tempat ni dah. Ya, sebelum masuk neraka, di masyarakat itu, diangkat neraka untuk diperlihatkan kepada orang yang duduk di masa itu akan neraka ha, Tapi tak ya, Neraka itu tempatnya Sebagaimana dalam pendapat Ibu Hajar Al-Asqalani Menerangkan satu hadis Nabi SAW Itu bahawa dia Di antara masyar dan surga Ada jisrun Ada jisrun Jisrun maksudnya jematan Dan bawah jematan itu ada neraka yang panjangnya ajamatan itu Kata Ibn Hajar al-Asqalani 15,000 ribu tahun perjalanan Panjang dia Asira itu 15,000 ribu tahun perjalanan Wallahu a'lam dan disebut pula dan menjadi petunjuk atau menjadi penyuluh menerang dalam perjalanan itu ialah amal soleh dan anggota wujud mereka. Jadi orang yang tidak ada amal soleh, orang yang tidak ada amal soleh, dia jalan di pada masa dalam dia berjalan di atas asyirat dalam keadaan gelap gelap. Contoh rancok dalam surah al hadid Dalam Surah Al-Ali ada terang sampai jelas Bahasa meniti Asyirat itu Ada di kalangan meniti semua sekali dan ada orang berkata Tunggulah kami Kami nak tumpang cahaya kamu Itu ha, gelap Jadi orang yang percaya kata Dulu dah kami pesan hal ini di atas dunia Lalu kamu tidak mendengarnya ha, Lalu kata Nabi Di bawah asirah itu ha, tengok, tengok. Di bawah asirah itu Ada kalali Di dalam neraka jahanam itu Ada kalali Kalali yang beri Pengai, pengai. Ha, ah, pengai. Ah, baik. Dan setiap pengai itu dipegang oleh 70 malaikat. 70 malaikat setiap kali. Dia mengait siapa saja yang disukai. Jadi, sekarang tengok pula. Kenapa neraka jahannam itu neraka tempat dia? Tapi kenapa pula? Dibawakan neraka jahannam oleh para malaikat mengangkatnya. Ini sudahlah kamu semua simak kelan yang pastinya ialah manusia duduk di untuk duduk di maksa, diperlihatkan neraka kepada mereka tau. Diperlihatkan tapi tak masuk neraka lagi. Diperlihatkan untuk tak takut. Ah, cuba kita kaum muslimin dan muslimah kalian tak mas na'udzubillah seorang itu diperlihatkan benda yang menakutkan dia. Ini satu seksa di antara seksaan ma di mah di ala betu baulah masuk nak lelaki. Ah baik. Okey. Apa okay, nanti adiknya? Ah ha, baik. Pada hari kiamat nanti akan dibawa dibawakan raka yang banyaknya 70000 tali, ah 70000 tali. Ah ha, maka setiap tali dibikul oleh para malaikat itu ialah 70000 malaikat. Ha, ah bismillah wallahu a'lam. Ha, ah baik adik ya. Lepas tu baru neraka itu diletakkan di tempatnya pada mana? Di bawah asir asir. Itu sebabnya setiap hari ini kata Imam Ahmad meruayatkan satu hadis. Neraka dah wujud, surga dah wujud. Dan neraka ini dia ada suara. Surga pun ada suara. Neraka ada suara, surga ada suara. Dalam satu hadis dari Imam Muhammad kerana Allah Taala, Nabi kata, apabila seorang itu berlindung daripada neraka, maka neraka akan berkata kepada Allah Taala, apa Ya Allah jauhkan ia ya, daripada aku. Ha, kan kita ni walaupun hadis ini ada pertikaian di kalangan ulama tentang kesoihannya seperti mana Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar Ya Allah jauh ke aku daripada neraka Maka neraka berkata kepada Allah Ya Allah jauhkan ia daripada aku ha, ya? Ha, tapi kalau orang nak masuk neraka ha, Neraka ahlan wa sahlan ha, Ahlan Itu sebab kita ni diperingatkan Jangan suka sangatlah berlagu Berlagu bila tak kena Dia akan berubah jadi makna yang lain Ah, ha? ha, Biar benda itu sederhana saja Kadang-kadang ha, orang -kadang nak, nak Dia sebut satu perkataan Nak kena dengan irama dan lagu katanya Jadi dia berubah makna Ah, ha, dia. Kan misalnya dalam Quran dalam, Dan ada kata Allahumma ajil Ya Allah ajil lepaskan kami daripada neraka tapi kalau nak buat lagu sangat kau ni ni panjang pula kena tidak tak sedap. Allahumma ajirna minan nar. Betul betul. Allahu akbar. Ya Allah masuk ke aku dalam neraka. Apa ni lagu ni pasal. Ah ah tidak panjang kan. Allahumma ajirna minan nar. Ah Kalau A pendek itu masuk lepas. Kalau A panjang itu masuk nak masuk neraka. Orang oh, dengar tu kata, Ya Allah, Buddha. Ha, tu tu. Ha, tu tu. Ha, tu Baik. Habis dah. Kan? Okay. Neraka memang ada suara. Nampak sekarang? Baik. Dan seterusnya. <coughs> Tapi boleh pembayang daripada. Dalam hadis buat pembayang-pembayang. Tak ada. Dia marah. Dia okay dalam bagaimana kita belajar dulu tak boleh kita menghukum seorang itu ahli surga tak boleh kita menghukum seorang itu ahli neraka memang tidak boleh tetapi dalam satu hadis yang lain pernah sahabat bertanya ya Rasulullah Anak ripunah al jannah wa al nar hal al nar wa al wa la ana al nar wa al jannah ya Rasulullah kita boleh kenal ke ada syurga dan neraka nanti kata boleh kenal tetapi tak boleh nak hukum orang tu ada surga tak ada nerak. Nerak ke? Aa, boleh tak? Yeah. Baik. Nak boleh hukum tak boleh. Okey Okay. Dia mudah ya? Kita ulang pelajaran yang lepas. Kan kenapa? Aa, kata Ibn Qoyim Al-Jawziyah dalam kitab Zadul Ma'ad dia pernah kata. Kenapa ya Uh, dilarang dalam hadis kita semayang sunat mutlak pada waktu matahari tertegak di tengah hari kan tiga waktu dia kita solat selepas subuh ingatlah matahari naik segala lepas asar ingatlah matahari terbenam main sunat mutlak main sunat kalau sunat yang tidak mutlak sunat ada kait sunat dia Semayah sunat di atas masjid Tak ada masalah Sunat mutlak ha, Dia sunat ajak Itu sunat mutlak tu tu ha, Tiga waktu dia dalam Yang dua waktu tu Semua orang faham Katalah Lepas subuh dengan matahari naik Lepas atur yang matahari benar Kerana ketika itu kita dilarang Meniru cara iblis syaitan Yang mana mengajakkan dua tanduknya ke matahari kalau matahari terbenam, dia menghadap ke matahari Dan matahari naik, dia menghadap matahari Dia nyembah matahari Itu sebab dilarang Dia teru cara mereka Dan itu sebab dilarang kita solat. Ada pun yang kedua, matahari terpacok di tengah langit ha, Sebab apa kita dilarang? Sebabnya adalah Dalam Soh Bukhari menyebut Ketika itu, api neraka menjala dengan dasar Ha, neraka jahannam pada waktu tengah hari mata Matahari terpacok tengah langit tu Neraka menjala begitu dahsyatnya kan? Maka ketika itulah kita dilarang untuk solat Tapi pula Dibenarkan pada hari Jumat ha, Dibenarkan pada hari Jumat Dan juga dibenarkan di Masjid Haram dia, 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 Dibenarkan kalau sini muslimat pula kan? Dia punya. Pertama dibenarkan pada hari Jumaat. Hari Jumaat ni umum. Sama di Malaysia ke tempat lain ke, kaum muslimin muslimat ke, kan? pada hari Jumaat walaupun matahari tegak di tengah langit boleh solat. Itu sebab para sahabat, kaum muslimin para sahabat mereka semai sunat, semai sunat, semai sunat, sunat ni tinggi Nabi naik atas mimbar. Yang mana datang ke meja selepas subuh, mana datang meja di waktu buha, mana datang meja sebelum waktu uh, semayang tu masuk ha, lalu mereka masuk ke tu semayang sedangkan pada waktu itu kita dalam semayang sunat Ketika tengok nanti boleh tapi kenapa pula hari jumaat para sahabat pakai semayang maka uh, ha, sebabnya pada hari jumaat neraka Jahanam tidak dinyalakan ha, pada pada hari jumaat neraka Jahanam tidak dinyalakan hmm. maka itu sebab itu Nukhoyim Rimullah Ta'ala kata itu sebab karya al ni Ramai orang buat kebaikan Betul tak? Ha. Karya Al-Juma'ah ni penuh rejik Betul tak tu? Penuh rejik Sebab apa? Ini ha, dia kata ada hubungannya Ada kaitnya Sebab pada Al-Juma'ah Neraka itu dia tidak dinyadarkan Itu sebab ramai orang buat kebaikan Tapi pada Al-Juma'ah Dia benar-benar neraka Dia, dia, dia tidak dinyadarkan Hari tu juga dia buat musya. Ha, jadi nampak tak pertanda ni. Ha. Nampak tak? Lah? Ini tak payah SPR nak nak letakkan calon-calon. Ada <laughs> ah, nampak lah. Pada hari Jumaat tu Bagaimana siapa yang buat hari, hari Jumat ni ada tanda itu sesuai dan lah, cocok kah? Kebaikan itu. Alhamdulillah. Dan hari Jumaat tu dibuat untuk <coughs> pertanda. <coughs> <coughs> Baik ya. Okey. juga jin itu haram. Ah ha, masjid haram. Masjid haram ni kau sini tak ada pantang ada. Okay. Apa itu? Oh begitu. Matahari terpacok di tengah langit ini dalam masa pukul waktu. Adakah satu jam, setengah jam? Ah, ha? Iaitu pertama sekali sebelum tergelincir di matahari. Kalau tergelincir matahari itu masuk waktu Zuhur lah, tak ada dah. Sebelum tergelincir matahari. Dalam perkataan ahli ulama yang dalam dalam pukul waktu yang dilarang surat Zuhur. Dalam pukul 12 tengah tak ha, tengah jam. Itu tu dilarang. Okay. Habis ya? Dan seterusnya. Ali Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu maqal. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Inna ahwala ahli an Azaban 'adzaban qiyamah rajulun yud'u bi akhmasi qadamayhi." jamratani yaqdi min huma dimauhu dima'u ma dima'u ma yara anna adan ashad minhu adaban wa innahu la ahwaluhum adaban rawahu al-bukhari wa muslim Dari Al-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Sesungguhnya ahli neraka yang paling ringan azabnya pada hari kiamat. Ini paling ringan ni. Eh? Ha. Ialah seorang lelaki yang diletakkan di bawah tapak kakinya dua bar api neraka. Yang melidihkan otaknya. Sehingga dia tidak percaya bahawa dia orang yang ada orang lain yang lebih berat sesaannya daripadanya. Padahal dia orang yang paling ringan azabnya daripada orang yang lain. Ha, baik. Itu dengan Nabi SAW, orang yang paling ringan sekali dikenakan azab neraka yang paling ringan. Dia letakkan bara api neraka di bawah tapak kaki dia. Itu satu riwayat. Dalam riwayat yang lain ialah dia dipakaikan capal daripada api neraka. Seripa daripada api neraka maka melegaklah ah ha? uh, jamratan yang dimin umat Maka kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, aku maka melegaklah otak dia. Otak dia meledak jadi. Ah, Sebab akhirat tidak marung mati. Maka dalam satu riwayat lagi dan inilah yang diberikan kepada bapak saudaraku iaitu Abu Thalib. Abu Thalib. Ah uh, ini diberi kepada bapa saudaraku. Baik. Ada satu dalil. Satu dalil nak kata kau mesti nak berbalik ke Ini nak menunjukkan bahawa Abu Talib dia mati dalam keadaan tidak beriman. Tidak beriman. Tidak beriman. Ada Hadi hadis tak ada hadis Kita tahu pula Tidak ada hadis Nanti kita bincang Nanti kita bincang ambilai. Baik, tidak ada Tentang kelebihan semacam itu Tidak ada kelebihan macam itu Siapa kata keturunan Nabi InsyaAllah Nabi Ini solat ini satu dalam tiga susah nak jawab ha. pertama sekali siapa ke keluarga Nabi adakah Nabi sebut keluarga dia atau keturunan dia Ah, Ha. ha ke bawah tu tak ada dalil lah ha. ha. Baik. ha. kita ambil satu-satu dulu kan apa nama walaupun bersatu gulungan dia antaranya ahli sufi dan lawan Syiah Abu Talib ni dia Islam. Dia masih Islam. Sebab wallahu a'lam dari mana punca dia ambil. Tetapi Imam Al-Bukhari di dalam kitab tarikh dia. Imam Bukhari dalam kitab tarikh. Di masa Abu Talib yang tengah nazar. Nabi dengan Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya Nabi SAW wow. pergi menjarah bapak saudaranya dan Ali menjarah bapa lalu Rasulullah menegaskan kul dia katakanlah kata wahai bapak saudara asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah masa nabi kata begitu mulut Abu Talib ni macam tidak bergerak kan? Kata sedar, tapi dia tak kata. Ha, dia tak kata. Jika tidak kata tu lah yang Abu Jahal. Yang lain kata, ingat ya apa Quraish, ingat bapa Quraish tentang Datuk Nenek Moyang kita Lalu Abu Talib, Dia mati begitu. Lalu orang syiah kata Lepas Rasulullah pergi Lepas hujah pergi Abu Talib mengucap Syiah oh, Siapa dia tengok Lepas Rasulullah pergi Yang lain pergi Abu Talib tak mengucap Lepas tu Abu Talib mengucap Syiah oh, Siapa ada situ Yang syiah oh, tahu yang bawa Abu Talib mengucap Siapa dia Tak ada siapa kalau tak ada siapa. Siapa yang tahu? Ini cahaya. baik. Habis. Yang kata keturunan Nabi ini ialah kamu punya adik baik. Ialah kamu punya Yang pertama, siapa dia adik baik? Nabi tak sebut keturunan dia. Nabi sebut kata adik baik. Adik baik ini dibuat bersatu satu hadis. Lalu Nabi kata, adik baik ialah daripada keturunan adik keturunan keturunan Jaqwa keturunan Uqayl itu ada alibai keturunan Uqayl Jaqwa adik alib, itu alibai yang lain tu dia tak panggil alibai yang kala orang Iran nak mengatakan dia alibai dah Orang Malaysia keturunan Syaib Ansori wa Syarifah Dia kata dia ahli baik ya, Dia cuma kalau ada pun Keturunan Nabi Bukan ahli baik Beza tu Ahli baik ay, keturunan lainnya, lain Keturunan tak ada lain Dan muslim dan muslim maklumat Ya Nabi sebut ahli baik ni Daripada ke Ahli baik tu Daripada keluarga aku Ila ahli Bakar San Hussein Ja'far Dan juga Bukhair disebut dalam hadis yang lain tu dia bukan hari baik, dia keturunan dia. ah ha, keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan hari baik. Jadi jangan yang, yang masuk dia mulia ke hari ha, baik. baik. tu Nabi balik akidah balik Allah Itu selamat. Baik. Bagaimana satu hadis bagi Imam Muslim. Tentang dia yang Muslim. Apabila seorang lelaki dia datang di depan Nabi dalam keadaan dia teresok menangis. Ini ada orang Muslim. Nabi tanya dia, kenapa kau menangis? Dia kata, Ya Rasulullah, ibu aku, dia tak beriman kepada kami. Dia tak beriman, dia mati dah kat syirik. Maka neraka lagi. Lah Lalu apa kata Nabi? ibu dan ayahku juga dalam neraka. Apa pun dan kemana adik Mana ada dia kongsimah, kongsimah lah. Tidak ada. Hati. Adik besar saya. Muslim. Itu sebabnya, bila Doktor Sahajan, pernah dengar nama dia? Doktor Sahajan. Doktor Sahajan ni, dia dari sangat dah ikan tafsir Al Quran. Siapa dia? Kan tak ada lah. Dan tu kau suki Osman. Dia suki Baik tak ke? Alhamdulillah. Ini mandan. Jadi apabila menerangkan tentang ayat Tersiap Quran itu Apa nama Warafah dia ba'asna Fikulu ummatin rasulah Aneh budullah wajitan ibu tahu Ayat itu dia Sesungguhnya Diutuskan Setiap rasul Walaupun dia ba'asna fikulu ummatin So di dibangkitkan setiap umat itu ada seorang rasul. Setiap umat itu ada soal. Yang Rasul yang dibangkit Setiap umat tu tugasnya sama. Anak beruloh Wajitan tanggung mengajak manusia kepada beriman kepada Allah. Pak ada di perullah janjian kamu tu. Jadi begitulah zaman ke zaman umat ada Rasul. Sebelum bangkitnya di Muhammad ada tak Rasul? Hah? Ada. Siapa dia? Isa Nabi Musa Nabi Ibrahim Ada Maka dibahaskan satu hadis Tentang masalah ini Kalau Muslimin dan Muslim maklum Ok Apa boleh disebut daripada ilmu muslim tadi Hadis yang bawa Ayah dan ibu kau dalam neraka Ada orang kata Mana boleh ya ustaz Nabi dibangkit menjadi rasul umur 40 tahun sejakkan ayah nabi Abdullah meninggal dunia ketika mana Siti Aminah mengandung akan nabi umur 2 bulan. Mana temukan Nabi? Dan Siti Aminah meninggal dunia sebelum nabi diangkat jadi rasul. Umur baginda 4 tahun. Tak sempat. Walau ada tak sempat. Rasul ni sama je bawakan mereka. Abdi jadi pada Allah tinggal beberapa tahun. Sebelum Nabi Muhammad dia bangkit jadi rasul ada tak Nabi sebelum daripada itu? Jadi Aminah, Abdullah, Abdul Muttalib dan seluruhnya kena dah beriman kepada apa dibawa oleh Nabi Aisyah. Apa dibawa oleh Nabi Mu? Nabi Musa. Ikut syariat mereka. Ya Ustaz, ada lagi Ya Ustaz. Ketika tu mana ada tak sampai seruan Islam lagi. Seruan tu sama. Baik, di masa Nabi dibangkit jadi rasul ada tak orang beriman? Ha? Ada tak? Warqabil Nafa. Dia beriman. Anjirin. Maka tidak ada istilah dia panggilkan ketika dia kata tu fitrah. Tak ada. Sebagai orang sufi. Siap. Maka dia akan kata, itu hadis.